Hegemoni mata wang dolar Amerika Syarikat menunjukkan terjadinya ketidakseimbangan penggunaan mata wang dolar berbanding mata wang lain dalam pasaran ekonomi global, yang mana tidak dinafikan ianya turut disokong oleh tabung kewangan antarabangsa IMF dan Bank Dunia sejak sekian lama. Duit kertas dolar Amerika Syarikat berwarna hijau pertama kali dicetak untuk membiayai Perang Saudara pada tahun 1861 dan mula menjadi mata wang utama global selepas perjanjian Bretton Woods 1944. Kini, dolar Amerika Syarikat digunakan di seluruh pelosok dunia termasuk untuk perdagangan minyak iaitu petrodolar, diterima bagi kebanyakan transaksi antarabangsa, mendominasi sehingga 90% dalam pasaran tukaran mata wang asing dan 40% daripada hutang dunia juga diterbitkan dalam mata wang dolar. Dengan polisi kewangan dunia yang menyokong kuasa Amerika Syarikat, nilai dolar dijangka terus kukuh. Selain dolar, mata wang yen Jepun dan euro adalah paling banyak digunakan. Walau bagaimanapun, kedua-duanya tidak memberi saingan kepada dolar, tetapi mata wang Cina, yuan atau renminbi sering disebut sebagai persaingan utama kepada dolar Amerika Syarikat. China dan Rusia mahu menghentikan penggunaan dolar dengan pelbagai kerjasama dengan negara-negara di rantau Asia dan Timur Tengah. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana dolar Amerika Syarikat mula digantikan dengan mata wang yuan China. Teruskan menonton. Perjanjian Bretton Woods 1944. Perjanjian Bretton Woods dimeterai pada tahun 1944 oleh ketua 44 negara daripada negara-negara Pakatan Sekutu menjelang akhir Perang Dunia Kedua. Ianya telah memberi kelebihan kepada ekonomi Amerika Syarikat apabila $1 disandarkan kepada berat 35 aun emas bagi menjamin nilainya sebagai mata wang utama di seluruh dunia. Ini bermaksud nilai dolar adalah sama berharga seperti emas. Selepas perang pada tahun 1945, Amerika Syarikat memiliki lebih 70% daripada keseluruhan rizab simpanan emas dunia. Pada waktu itu, berlaku kemelesetan ekonomi global dan hasil perjanjian Bretton Woods, polisi baru diadakan dalam sistem tukaran mata wang bagi memudahkan urusan perdagangan antarabangsa. Tabung Kewangan Dunia IMF dan Bank Dunia juga diwujudkan untuk memantau kadar tukaran mata wang asing. Untuk tempoh 25 tahun selepas itu, ianya adalah satu kejayaan yang besar dan kebanyakan negara mempunyai simpanan dolar Amerika Syarikat kerana ia dengan mudah boleh ditukar kepada emas. Ekonomi Amerika Syarikat turut berkembang dengan pesat pada tahun 1950-an dan 1960-an. Seluruh dunia mahukan dolar Amerika Syarikat dan pihak Rizab Persekutuan Amerika Syarikat telah mencetak terlalu banyak dolar, mengakibatkan mata wang itu 4 kali ganda lebih banyak daripada simpanan emas yang ada di Amerika Syarikat. Pada tahun 1971, nilai $1 Amerika Syarikat tidak lagi dapat menyamai berat 35 aun emas. Harga barangan import ke Amerika Syarikat menjadi murah manakala ekspor menjadi sangat mahal. Pada kurun ke-19, buat pertama kali, Amerika Syarikat menghadapi defisit perdagangan iaitu nilai import melebihi ekspor yang menggambarkan ekonomi tidak kompetitif serta mengakibatkan masalah pengangguran. Ketika itu, ekonomi Amerika Syarikat turut terbeban kerana perang di Vietnam, Laos dan Kemboja. Pada 13 hingga 15 Ogos 1971, Presiden Amerika Syarikat Richard Nixon dan beberapa pegawai penasihat kewangan tertinggi menghadiri mesyuarat selama 3 hari di Camp David dan mengambil keputusan radikal untuk menamatkan perjanjian Bretton Woods dengan digantikan oleh sistem mata wang fiat. Fiat money bermaksud mata wang berdasarkan permintaan dan penawaran dalam pasaran dan tidak disandarkan kepada mana-mana komoditi. Negara-negara kapitalis terutamanya di Asia, Afrika dan Amerika Latin telah dipaksa menerima pakai fiat money yang hanya bersandarkan kepada kekuatan ekonomi Amerika. Nixon Shock 1971 mengubah kewangan global. Walaupun keputusan diambil oleh Presiden Nixon ketika itu adalah tidak dapat dielakkan untuk memulihkan ekonomi Amerika Syarikat, tetapi ia dilihat untuk manfaat satu negara sahaja. Untuk beberapa dekad, Amerika Syarikat merasakan ia dapat menolong negara-negara lain pulih daripada Perang Dunia Kedua, akan tetapi ekonomi domestik negara itu sendiri terjejas. Presiden Nixon mengetahui mereka tidak dapat menyediakan emas secukupnya untuk ditukarkan dengan dolar sekiranya diminta oleh negara-negara luar, contohnya Switzerland dan Perancis yang mempunyai simpanan dolar Amerika Syarikat yang banyak. Negara-negara asing memiliki kira-kira 50 bilion US dolar mata wang dolar berbanding simpanan emas, manakala Amerika Syarikat hanya sebanyak 10 bilion US dolar pada akhir 1960-an. Kesan yang dihadapi selepas penamatan sistem Bretton Woods digambarkan sebagai satu kejutan iaitu Nixon Shock oleh ramai pemimpin-pemimpin global. Seluruh dunia terpaksa menerima bahawa sistem hutang menggunakan mata wang utama dunia, dolar Amerika Syarikat,
tanpa sebarang sandaran kepada apa-apa komoditi. Mereka menganggap ianya adalah tidak adil kerana dengan kemerosotan dolar Amerika Syarikat serta ekonomi Amerika Syarikat pada tahun 1971, namun status dolar Amerika Syarikat sebagai mata wang utama dunia langsung tidak terjejas. Untuk memulihkan ekonomi, Nixon turut memperkenalkan 10% cukai import barangan bagi memaksa negara-negara industri pengeluar seperti Jepun dan Jerman Barat menilai kembali kadar tukaran mata wang masing-masing berbanding dolar. Perdagangan ekspor kembali berdaya saing, seterusnya mencipta peluang pekerjaan kepada rakyat. Keputusan diambil Presiden Nixon ini disambut baik oleh rakyat Amerika Syarikat kerana beliau dianggap mampu memulihkan kemerosotan ekonomi dan ketidakseimbangan perdagangan. Apabila dolar tidak disandarkan kepada emas, Bank Pusat Amerika Syarikat mempunyai lebih kuasa untuk mengawal mata wang, menguruskan naik turun kadar faedah dan mencetak wang. Nixon shock menjejaskan sistem mata wang global, terutamanya kepada negara-negara yang sedang membangun ekonomi seperti Amerika Latin, iaitu Colombia, Brazil dan Argentina, di mana mengakibatkan beberapa siri krisis mata wang. Pada tahun 1970-an juga, perjanjian dibuat dengan pihak OPEC bagi menggunakan dolar Amerika Syarikat untuk perdagangan minyak di seluruh dunia, iaitu petrodolar. Sistem mata wang tetap semasa Bretton Woods dimansuhkan dan sistem mata wang apungan yang terdedah kepada ketidaktentuan dan spekulasi digunakan bermula 2 Mac 1973. Sistem ini juga menyebabkan ekonomi terdedah kepada inflasi, iaitu apabila wang dicetak berlebihan di dalam pasaran manakala kuasa membeli pengguna menurun. Pada hari ini, hampir seluruh dunia meneruskan sistem tersebut dalam pasaran ekonomi terbuka. Emas menggantikan sistem mata wang fiat. Secara praktikalnya, jumlah emas di dunia pada hari ini adalah tidak mencukupi untuk dijadikan sebagai sandaran mata wang pada hari ini, dan tiada kerajaan yang berani untuk menggunakan mata wang emas kerana sukar untuk mengawal polisi kewangan, contohnya pada waktu krisis kerana mata wang tidak dapat dicetak sewenangnya. Menurut World Gold Council, kebanyakan emas yang digali sejak dahulu masih ada di dalam pasaran walaupun berubah bentuk seperti dijadikan barang kemas. Sebanyak 201,296 tan emas sudah digali dengan baki lagi sebanyak 53,000 tan emas di bawah tanah. Berdasarkan kiraan nilai emas di dunia mengikut harga pada September 2021, iaitu $1,756 per ounce adalah $12.5 trilion. KDNK negara Amerika Syarikat sahaja adalah melebihi $20 trilion. Oleh itu, walaupun keseluruhan simpanan emas dimiliki oleh negara tersebut, ianya masih tidak mencukupi untuk disandarkan kepada emas, atau harga emas terpaksa dinaikkan secara mendadak untuk menyamakan nilai KDNK di Amerika Syarikat. Tambahan lagi, emas adalah komuniti yang mempunyai risiko tersendiri. Contohnya pada September 1857, kapal milik Amerika Syarikat iaitu SS Central America yang membawa 30,000 paun emas tenggelam akibat taufan, menyebabkan kemelesetan ekonomi ketika itu makin teruk dan sesetengah bank di Amerika Syarikat menghentikan penukaran mata wang dengan emas. Malah jika berlaku penemuan emas dengan sangat banyak secara tiba-tiba juga boleh mengakibatkan inflasi kerana banyak wang perlu dicetak. Kerajaan atau individu yang kaya juga boleh memanipulasi harga pasaran emas dengan aktiviti jual beli komoditi tersebut. Dinar emas suatu ancaman kepada Barat. Benua Afrika sememangnya adalah sangat kaya dengan mineral dan galian seperti emas serta minyak dan menjadi rebutan pihak Barat. Pemimpin Libya, Muammar Gaddafi, memahami polisi Barat yang menindas pembangunan di Afrika menggunakan instrumen Bank Dunia dan tabung IMF. Setelah itu, menjelang tahun 2011, Libya telah berjaya mencapai kebebasan ekonomi dengan mempunyai cukup sumber makanan, bahan bakar minyak dan wang, malah bank pusat sendiri. Di bawah kepimpinan Muammar Gaddafi, negara tersebut berjaya bangkit daripada paling miskin kepada paling kaya di benua Afrika dengan kemudahan untuk rakyat diberi secara percuma. Projek infrastruktur terbesar iaitu Great Man-Made River menggunakan sepenuhnya pembiayaan Bank Pusat Libya tanpa hutang, namun dimusnahkan oleh serangan NATO pada 2011. Libya berjaya mencapai kestabilan ekonomi dengan kadar inflasi sangat rendah dan nilai mata wang kukuh. Gaddafi tidak mahu dolar Amerika Syarikat atau euro digunakan untuk perdagangan minyak, akan tetapi menggunakan emas untuk memastikan hasil bumi Libya digunakan untuk kepentingan rakyatnya. Gaddafi menjadi pengerusi Kesatuan Afrika pada 2009 dan bercita-cita meluaskan kejayaannya itu ke seluruh Afrika dengan membebaskan pergantungan kepada dolar Amerika Syarikat, terutamanya bagi jual beli minyak. Libya memiliki 144 tan simpanan emas yang bernilai lebih $6 bilion dan Gaddafi mahu menggunakan emas sebagai satu mata wang di seluruh Afrika berasaskan dinar emas Libya.
Disebabkan itu, Amerika Syarikat mula mengadakan propaganda, seterusnya menggunakan NATO dan Kesatuan Eropah untuk melakukan serangan untuk merampas kekayaan dan kestabilan negara itu. Pihak Barat mengetahui usaha Gaddafi memperkenalkan dinar emas akan mengakibatkan tsunami ekonomi, terutamanya kepada mata wang dolar Amerika Syarikat, dan pada tahun 2011, bekas Presiden Perancis menyatakan pemimpin Libya ini adalah ancaman kepada keselamatan kewangan dunia. Dengan pembunuhan Gaddafi, akhirnya impian dinar emas Libya bersama Kesatuan Afrika terkubur bersama. Bolehkah yuan menghentikan dolar Amerika Syarikat? Menjadi mata wang utama simpanan dunia bukanlah sesuatu proses yang formal, akan tetapi ianya terjadi apabila sesuatu mata wang menjadi paling popular atau banyak digunakan bagi pasaran perdagangan antarabangsa. Sejak tahun 1450, terdapat 6 mata wang utama dunia bermula dengan Portugal sehingga tahun 1530 yang kemudian digantikan dengan Sepanyol. Setelah itu pada abad ke-17 dan 18, Belanda dan Perancis menguasai perdagangan antarabangsa. Empayar British pula muncul sebagai kuasa dunia dan menjadikan pound sterling sebagai simpanan dunia sehingga penghujung Perang Dunia Kedua. Dolar Amerika Syarikat menggantikan pound setelah ekonomi Amerika Syarikat berjaya mengatasi Britain. Bagi membolehkan yuan China menjadi mata wang global, Bank Pusat di serata dunia perlu memiliki sekurang-kurangnya 700 bilion US dollar rizab pertukaran asing dalam bentuk mata wang yuan. China perlu mempunyai polisi kewangan yang telus, stabil dan dipercayai supaya lebih banyak kontrak perdagangan antarabangsa dibayar menggunakan yuan. Seperti dilihat sekarang, walaupun ekonomi China tidak terlalu agresif, namun ia termasuk dalam pelan jangka panjang oleh Presiden Xi Jinping menerusi reformasi ekonomi, China Economic Reform, daripada ekonomi berpusat kepada ekonomi campuran. Ekonomi China dijangka semakin kuat dalam tempoh sedekad ini. KDNK negara China pada 2021 adalah sebanyak 17.4 trilion US dollar, iaitu kedua selepas Amerika Syarikat dan juga negara perdagangan ketiga terbesar selepas Amerika Syarikat dan Kesatuan Eropah. Akan tetapi pada 2022, mata wang renminbi atau yuan hanya merangkumi 3% perdagangan antarabangsa berbanding 87% bagi dolar Amerika Syarikat. Ketika ini, para pemimpin China menunjukkan bahawa mereka serius untuk mempopularkan mata wang renminbi dengan pelbagai usaha. Antaranya, The People's Bank of China pada Jun 2022 mengumumkan kerjasama dengan bank pusat di 5 negara iaitu Indonesia, Malaysia, Hong Kong, Singapura dan Chile bagi menyediakan renminbi liquidity arrangement dengan sumbangan sebanyak 15 bilion yuan dari setiap negara. Selain itu, yuan telah menjadi simpanan mata wang asing utama bagi negara Rusia iaitu sebanyak 13% bernilai 77 bilion US dollar mengikut data Jun 2021. Para penganalisis ekonomi menyatakan untuk yuan menggantikan dolar Amerika Syarikat adalah tidak mudah dan mengambil masa yang lama. Akan tetapi telah terbukti bahawa terdapat penambahan nilai simpanan yuan di negara-negara rakan dagang China ketika ini. Ini akan menjadikan yuan sebagai alternatif kepada dolar Amerika Syarikat dalam situasi dunia multipolar hari ini. Yuan semakin popular seperti dolar Amerika Syarikat pada tahun 1950-an dan tidak mustahil untuk beberapa dekad akan datang akan sama taraf seperti dolar Amerika Syarikat. Kajian daripada pihak IMF turut mendapati bank-bank pusat dunia telah mengurangkan sebanyak 1/4 simpanan mata wang asing dolar Amerika Syarikat sejak 2 dekad lepas dan digantikan dengan yuan. Kesimpulannya, berdasarkan sejarah, mata wang utama bagi rizab simpanan asing di seluruh dunia adalah dimiliki oleh negara paling berkuasa dan dolar Amerika Syarikat telah menguasai kewangan dunia sejak berakhir Perang Dunia Kedua. Langkah China ketika ini dilihat seimbang dan berhati-hati dan masih memerlukan masa yang panjang untuk menghentikan hegemoni dolar Amerika Syarikat. Selain itu, faktor geopolitik seperti Pakatan Ketenteraan atau Keselamatan juga memainkan peranan penting, contohnya Jepun, Jerman dan Arab Saudi yang mempunyai hampir keseluruhan simpanan mata wang asing dalam bentuk dolar Amerika Syarikat. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.